안녕하세요. 저는 바디입니다. 반갑습니다. 안녕. 하이 니 바디 나 뭐야? 프리 보톨. 프리 보톨. 보톨쿠 이모시쿠. 아, 보톨쿠 이모시쿠. 머신이 besar punya. 마 besar kita bagi yang besar. Suruh flip macam tu. Sudah dapat sama kaya. Ni ada ayam lagi eh. Jangan tak ada ayam lagi. Ada lagi. Okay, jom kita start. Let's go. Okay. Meanwhile. Ada sendiri tapi. Eh.
Ayo. Mak. Ada tak?